Hai murid-murid, selamat sejahtera semua. Dalam mata pelajaran Bahasa Melayu tahun 1 kali ini kita akan masuk di dalam tajuk yang baru, tema 5, Negaraku Tercinta, unit ke-13, Budaya Kita, dan tajuknya ialah Penganan Kak Doli. Dalam tajuk ini kita akan mempelajari kemahiran membaca. Objektif pembelajaran kita pada kali ini, pada akhir pembelajaran ini nanti, murid dapat menakul gambar untuk menyatakan perkataan dan membina ayat. Kriteria kejayaan pula, murid dapat menakul sekurang-kurangnya 5 bahan untuk mendapatkan perkataan dan melengkapkan ayat serta membina ayat. Baiklah murid-murid, Cikgu ingin tunjukkan kamu pada hari ini tentang peta Malaysia. Murid-murid, ini adalah peta Malaysia dan untuk pengetahuan murid-murid semua, kita ada 3 wilayah, iaitu pertama wilayah Sabah, wilayah Sarawak dan juga wilayah Semenanjung. Dan inilah negeri-negeri yang terdapat di dalam negara kita Malaysia. Jadi kalau murid-murid perhatikan di sini, ini adalah negeri Sabah. Okey, wilayah Sabah iaitu tempat kita sekarang. Dan di bawah ini yang berwarna ungu adalah negeri Sarawak dan di sini di Semenanjung ini terdapat juga beberapa negeri-negeri yang ada di sini. Jadi, kenapa cikgu tunjukkan peta Malaysia ini kepada murid-murid pada hari ini? Sebab sesuai dengan unit kita, tajuk kita iaitu budaya kita. Jadi setiap negeri ini ada budaya-budaya yang berbeza. Ya, baik daripada segi pakaian, daripada segi makanan, daripada segi bahasa juga berbeza. Jadi kita mahu mengenali setiap budaya-budaya ini supaya kita dapat saling hormat menghormati, ya. Sebab kita ini terdiri daripada berbilang kaum dan berbilang bangsa. Ada terdapat pelbagai perbezaan, tetapi perbezaan ini tidak membezakan kita tetapi menyatukan kita supaya kita dapat hidup dalam keadaan yang aman dan harmoni. Oke, jadi kali ini kita akan mempelajari salah satu daripada budaya yang terdapat di wilayah Sarawak. Itu hampir sama dengan kita. Oke, jadi mari kita buka buku teks, muka surat 80. Sila buka buku teks Anda muka surat 80. Oke, dalam cerita Penganan Kak Doli ini kita akan mempelajari sejenis makanan yang hampir sama dengan makanan yang ada di negeri kita, di wilayah kita, yaitu wilayah Sabah. Oke, coba murid-murid perhatikan. Apakah gambar ini? Murid-murid pernah makan kue ini, makanan ini? Nah, ini adalah kuih penjaram. Ya, seperti yang kita tahu di negeri Sabah, kita panggil ini sebagai kuih penjaram. Tetapi di negeri Sarawak, di wilayah Sarawak, makanan ini dikenali sebagai penganan. Okey, penganan. P-I-P-N-G-A-N-A-N-Nan. Penganan. Jadi, jangan rasa pelik atau heran bila kita pergi ke negeri Sarawak, mereka tidak sebut ini sebagai penjaram tetapi sebagai penganan. Jadi kita harus mengenal budaya ataupun bahasa mereka sesuai dengan tempat yang kita pergi. Okey, kalau di Sabah kita panggil penjaram, di Sarawak kita panggil penganan, dia tetap makanan yang sama tetapi gunakan istilah yang berbeza. Jadi tidak perlu bergaduh ini penganan, itu penjaram. Tidak. Kita gunakan bahasa yang kita biasa dan kita juga menghormati penggunaan bahasa yang lain di tempat yang lain seperti penganan ini. Baik, mari kita baca aktiviti cerita ini. Baik, cikgu sudah warnakan warna hitam dengan warna merah untuk membezakan suku kata.
Jadi murid-murid boleh mengeja dan secara perlahan-lahan untuk membaca cerita ini. Oke? Baik, mari kita mulai baca bersama-sama. Penganan ialah hidangan istimewa pada hari Gawai. Oleh itu, Kak Doli hendak membuat penganan. Sekali lagi kita baca. Penganan ialah hidangan istimewa pada hari Gawai. Oleh itu, Kak Doli hendak membuat penganan. Oke, jadi penganan merupakan hidangan istimewa pada hari Gawai. Hari Gawai ini adalah sambutan besar-besaran yang disambut oleh kaum Iban ataupun oleh kaum Dayak di negeri Sarawak. Seperti kalau di Sabah kita menyambut Hari Keamatan. Oke, seperti itu. Jadi di negeri Sarawak mereka merayakan Hari Gawai dan biasanya pada Hari Gawai ini mereka menghidangkan penganan ataupun yang kita sebut di negeri Sabah sebagai penjara. Dan mari kita lihat proses bagaimana Kak Doli membuat penganan ini. Oke, yang pertama mari kita tengok di dalam gambar ini sebab kali ini aktiviti kita membaca, kita kena menakul. Maksudnya kita kena fikir, kita kena lihat dengan teliti. Dan selepas itu kita akan lihat apakah perkataan yang digunakan di dalam cerita ini, di dalam ayat ini. Oke, jadi kalau kita lihat gambar di sini ada tepung beras, ada minyak masak, ada air, dan juga ada gula apung. Oke, mari kita baca ayat yang dibina di dalam gambar ini, di dalam langkah ini. Oke, mari kita baca bersama. Kak Doli menggunakan tepung beras, gula apung, air, dan minyak masak. Sekali lagi kita baca. Kak Doli menggunakan tepung beras, gula apung, air, dan minyak masak. Oke, jadi langkah yang pertama bagaimana untuk membuat penganan ini, Kak Doli menggunakan tepung beras, gula apung, air, dan minyak masak. Jadi ayat ini dibina menggunakan bahan yang ada di sini, gambar yang ada di sini. Oke, jadi seterusnya mari kita lihat gambar yang kedua, langkah yang kedua. Nah, ini adalah Kak Doli. Oke, ingat dalam cerita ini Kak Doli ya. Apa yang Kak Doli sedang buat ini ada pelbagai jenis bahan yang ada di atas. Ya, jadi mari kita lihat apakah yang dilakukan oleh Kak Doli. 1, 2, 3 kita baca. Kak Doli membancu tepung beras dengan gula apung dan sedikit air. Oke, sekali kita baca. Kak Doli membancu tepung beras dengan gula apung dan sedikit air. Jadi berdasarkan ayat ini kita dapat lihat di sini di dalam gambar ini bahwa Kak Doli sedang membancu. Oke, ini adalah perbuatan membancu di mana dia menggabungkan beberapa bahan yang digunakan untuk membuat penganan tadi. Oke, jadi setelah dia beli, sediakan bahan-bahan, kemudian dia bancu. Oke, dia gaulkan bahan-bahan tersebut di dalam satu tempat. Oke, langkah yang ketiga, mari kita lihat. Oke, coba murid-murid teliti dahulu sebelum kita baca. Rasa-rasanya apa yang sedang dilakukan oleh Kak Doli? Apa yang dia sedang buat ini? Nah, ini adalah sedang
menuang. Oke, dia sedang menuang. Jadi mari kita baca ayat yang dibina. Selepas itu, Kak Doli menuangkan bancuhan itu ke dalam kuali. Sekali lagi, selepas itu, Kak Doli menuangkan bancuhan itu ke dalam kuali. Nah, langkah yang ketiga setelah Kak Doli gaulkan bancu semua bahan-bahan tadi, ketiga Kak Doli menuangkan bancuhan itu. Oke, bancuhan yang ada tepung, gula, dan juga air tadi ke dalam kuali. Ini adalah perbuatan menuangnya. Oke, kita kena teliti, kita kena menakul bahan, kemudian kita mau lihat perkataan untuk membina ayat. Oke, kita perhatikan perkataan, perbuatan itu, dan kita akan bina ayat. Oke, seterusnya langkah yang keempat. Oke, coba kita lihat gambar ini. Apakah yang sedang dilakukan oleh Kak Doli? Dia sedang terbalik-terbalikan. Ini adalah perbuatan menggoreng. Oke, ini adalah perbuatan menggoreng. Jadi perkataan di sini adalah menggoreng. Dan coba kita lihat ayat yang dibina dalam gambar ini. Sedia, Kak Doli menggoreng penganan sehingga masak. Sekali lagi, Kak Doli menggoreng penganan sehingga masak. Oke, kenapa kita panggil proses ini menggoreng? Oke, proses ini menggoreng sebab dia menggunakan minyak masak ya murid-murid. Kita tidak panggil memasak. Memasak itu adalah secara umum, perbuatan secara umum. Jadi untuk lebih spesifik, untuk menjelaskan lagi terperinci perbuatan ini, kita panggil sebagai menggoreng sebab dia menggunakan minyak masak. Oke, boleh murid-murid? Oke, dan seterusnya setelah Kak Doli menggoreng penganan, dan yang terakhir, apakah yang dilakukan oleh mereka ini? Oke, mereka sedang memakan penganan yang dihidangkan oleh Kak Doli. Jadi mari kita lihat, kalau di sini kita lihat perkataan yang disediakan adalah menghidangkan. Jadi Kak Doli menghidangkan penganan. Coba kita baca ayat yang sudah dibina. Kak Doli menghidangkan penganan kepada tetamu. Sekali lagi, Kak Doli menghidangkan penganan kepada tetamu. Jadi menghidang maksudnya dia menyediakan makanan ataupun minuman di atas meja. Itu maksud dia menghidangkan. Jadi kita dapat lihat dalam bahan ini bahwa Kak Doli sedang menghidangkan penganan kepada tetamu. Jadi murid-murid sudah dapat mengenal proses-proses menyediakan makanan. Tadi sediakan bahan. Kemudian yang kedua, Kak Doli membancukan bahan-bahan tersebut. Ketiga, Kak Doli menuangkan bancuhan ke dalam minyak tadi. Oke, kemudian yang keempat, Kak Doli menggoreng, menggorengkan penganan. Kemudian setelah siap, Kak Doli menghidangkan. Itu adalah proses menyediakan penganan. Oke, boleh paham sudah? Proses membuat dan juga bagaimana untuk kita menakul gambar dan juga menyatakan perkataan untuk membina ayat. Oke, kalau murid-murid perhatikan tadi ada 4 perkataan yang diwarnakan dengan merah. Itu adalah perkataan yang boleh kita perolehi berdasarkan gambar yang ditunjukkan. Dan daripada perkataan itu, perbuatan itu digunakan untuk membina ayat berdasarkan bahan. Makanya kita lihat sekali lagi, apakah perkataan-perkataan tersebut pertama membancu, kedua menuangkan, ketiga menggoreng, dan yang keempat menghidang. Dan mari kita lihat dengan lebih jelas satu persatu kosakata ini
supaya kita juga coba untuk membina ayat, murid-murid belajar untuk membina ayat berdasarkan perkataan ini. Oke, mari kita lihat. Yang pertama, membancu. Apa itu membancu? Oke, coba murid-murid lihat ini. Oke, membancu itu menggaulkan bahan-bahan. Ini adalah perbuatan membancu. Oke, coba kita lihat apa ayat yang boleh kita bina berdasarkan kata ini dan juga bahan gambar yang ada di atas. Oke, ayatnya adalah ibu membancu tepung untuk membuat kue. Oke, jadi kita boleh gunakan perkataan itu untuk membina ayat. Dan yang kedua, menuangkan. Apa itu menuangkan? Oke, coba kita lihat proses menuangkan. Oke, jadi dia ambil air dan dia tuangkan ke dalam cawan. Jadi ayat yang kita boleh gunakan, boleh kita bina adalah ayah menuang air teh ke dalam cawan. Oke, ayah menuangkan air teh ke dalam cawan. Baik, mari kita lihat yang ketiga pula, yaitu menggoreng. Coba kita lihat gambar ini. Apakah yang sedang dilakukan? Menggoreng ikan. Jadi daripada gambar ini kita boleh bina ayat, nenek menggoreng ikan sehingga masak. Oke, nenek menggoreng ikan sehingga masak. Dan yang keempat kita lihat menghidangkan. Oke, mari kita lihat bagaimana cara menghidangkan. Oke, ini adalah cara menghidangkannya, menyediakan makanan ataupun minuman di atas meja. Jadi ayat yang boleh kita bina, Pamela menghidangkan makanan kepada pelanggan. Oke, sekali lagi Pamela menghidangkan makanan kepada pelanggan. Cikgu berharap kamu dapat melihat bagaimana meneliti gambar, kemudian menggunakan perkataan untuk membina ayat. Jadi sebagai aktiviti pengukuhan kita pada kali ini, sila buka buku aktiviti Anda. Oke, ini kosakata tadi yang kita belajar. Oke, sila buka buku aktiviti Anda jilid 2. Oke, ini buku aktiviti jilid 2 ya. Sila keluarkan dan buka muka surat 2 sehingga 3. Sila buka buku aktiviti Anda muka surat 2 sehingga 3. Kita akan melengkapkan. Oke, kita akan melengkapkan ayat berdasarkan gambar dan juga perkataan yang diberikan. Jadi kita kena pilih. Oke. Baik, mari kita baca arahannya, activity 2 di atas ini. Arahannya ialah pilih perkataan yang sesuai berdasarkan gambar. Jadi kita akan pilih perkataan. Jadi kita lihat di sini yang pertama dulu di sini ada disediakan 2 perkataan. Oke, begitu juga dengan nomor 2 ini disediakan perkataan. Jadi kita kena pilih perkataan yang sesuai. Pilih satu perkataan yang sesuai berdasarkan gambar. Kita lihat gambar yang pertama. Coba kita lihat apakah yang sedang dibuat oleh Makcik Leha. Oke, ini adalah Makcik Leha ya. Jadi apakah yang sedang dibuat oleh Makcik Leha ini? Mari kita lihat apakah pilihan jawaban yang diberikan. Oke, Makcik Leha tempat kosong. Pilihan jawaban yang diberikan ialah memerah dan yang kedua mengupas. Oke, yang pertama memerah, yang kedua mengupas. Kelapa. Oke, kalau kita perhatikan di sini, apakah perbuatan yang paling sesuai berdasarkan gambar ini? Oke, adakah memerah ataupun mengupas? Kamu tahu apa itu memerah? Memerah itu macam contohnya kain kita basah, kemudian kita guna kedua tangan kita pusing. Itu adalah
perbuatan untuk memerah. Manakala mengupas pula itu seperti kita makan buah limau, kemudian kita buka satu persatu kulitnya, itu adalah mengupas. Jadi daripada perbuatan ini dalam gambar, apakah perkataan yang sesuai? Ya, perkataan yang kalau kita lihat di sini keluar airnya, jadi ini adalah proses memerah. Jadi bulatkan jawaban yang betul. Setelah itu tulis jawaban di atas garisan kosong yang disediakan. Jadi mari kita baca ayat yang sudah lengkap ini. Makcik Leha memerah kelapa. Makcik Leha memerah kelapa. Jadi murid-murid boleh faham bagaimana untuk memilih perkataan yang sesuai berdasarkan gambar. Oke, cikgu berharap kamu dapat faham bagaimana untuk memilih perkataan yang sesuai berdasarkan gambar. Oke, kita lihat gambar yang kedua. Untuk nomor 2 dan seterusnya, cikgu tidak akan bagi jawaban, tapi cikgu akan bimbing kamu bagaimana untuk mencari ataupun memilih perkataan yang sesuai berdasarkan gambar. Oke, kita lihat Makcik Leha. Apa sedang dilakukan oleh Makcik Leha ini? Oke, jadi mari kita lihat apakah pilihan jawaban yang diberikan di bawah. Makcik Leha membasuh tempat kosong. Pilihan jawaban yang pertama adalah beras. Kedua adalah nasi. Jadi rasa-rasanya Makcik Leha sedang membasuh apa? Beras ataupun nasi. Oke. Beras ini maksudnya masih mentah. Nasi ini adalah setelah dimasak. Adakah kita akan membasuh beras atau membasuh nasi? Jadi pilih perkataan yang sesuai, bulatkan dan tulis pada ruang kosong ini. Seterusnya kita lihat gambar yang ketiga. Gambar yang ketiga. Oke, sepertinya sedang menuangkan sesuatu ke dalam bekas ini. Jadi mari kita lihat apakah pilihan jawaban yang ada. Makcik Leha memasukkan tempat kosong santan atau air kelapa ke dalam periuk. Nampaknya Makcik Leha sedang memasak nasi lemak ya. Okey, nasi lemak. Jadi Makcik Leha memasukkan santan atau air kelapa ke dalam periuk. Jadi kalau masak nasi lemak, apakah yang akan kita masukkan ke dalam periuk? Adakah santan kelapa atau air kelapa? Kalau tidak tahu coba tanya ibu. Coba tanya ibu masukkan santan kelapa ataupun air kelapa ke dalam periuk. Jadi pilih jawaban yang sesuai, tuliskan di atas garisan kosong. Oke, untuk yang keempat, kita lihat. Kita lihat di sini dia sedang memasak, sudah di atas dapur. Oke, coba kita lihat pilihan jawaban yang ada. Makcik Leha tempat kosong, menjerang, menanak, nasi lemak. Oke, jadi ada dua pilihan jawaban di sini, yaitu pertama menjerang, yang kedua adalah menanak. Oke, untuk menjerang, biasanya menjerang kita akan gunakan untuk air. Oke, menjerang air. Untuk menanak pula digunakan untuk nasi. Ketika kita memasak nasi, itu dinamakan sebagai perbuatan itu dinamakan sebagai menanak. Oke, jadi manakah pilihan jawaban yang sesuai? Menjerang nasi ataupun menanak nasi? Jadi bulatkan jawaban, tuliskan di atas garisan kosong yang disediakan. Oke, kita lihat lagi untuk gambar yang kelima. Oke, nampaknya Makcik Leha sedang meletakkan sesuatu. Oke, sedang memasak sesuatu. Jadi mari kita lihat apakah pilihan jawaban yang diberikan. Makcik Leha memasak tempat kosong. Pilihan jawaban pertama, gulai. Kedua, sambal. Ikan bilis. Oke, sekali lagi. Makcik Leha memasak tempat kosong. Pilihan jawaban, gulai.
Yang kedua, sambal ikan bilis. Jadi murid-murid, kalau membuat nasi lemak, apakah yang disediakan? Adakah gulai ikan bilis atau sambal ikan bilis? Jadi pilih jawaban yang sesuai dan tulis di atas garisan kosong. Dan yang keenam, nampaknya ini Makcik Leha sedang pegang telur. Apakah Makcik Leha ingin buat? Oke, mari kita lihat pilihan jawapan. Makcik Leha tempat kosong, pilihan jawapan yang pertama adalah merebus. Dan yang kedua adalah mengukus telur. Jadi apakah yang sedang dilakukan oleh Makcik Leha? Oke, apa itu merebus? Merebus maksudnya kita letakkan makanan ataupun sesuatu benda ke dalam air. Oke? Jadi bila dia masak itu dinamakan sebagai merebus. Mengukus pula, oke? Mengukus kita tidak letakkan makanan itu di dalam air, tapi kita letakkan di atas air. Oke? Oke, kita letakkan di atas air. Contohnya kita ambil ada satu piring atau pinggan, kita akan letakkan makanan itu di sana, kemudian kita letakkan di atas air dan kita tutup. Itu adalah mengukus. Jadi, apakah perbuatan yang sedang dilakukan oleh Makcik Leha ini? Dia sepertinya sedang memasukkan telur. Jadi, itu adalah merebus ataupun mengukus. Jadi, sila pilih jawapan yang sesuai, bulatkan dan tulis di atas garisan. Oke, kita pergi kepada gambar kedua terakhir, yaitu 7 dan juga gambar terakhir 8. Di sini nampaknya tidak disediakan pilihan jawapan. Jadi mari kita lihat gambar dan apakah yang sedang dilakukan oleh Makcik Leha. Oke, gambar ini masih lagi Makcik Leha ini ada satu cerita. Jadi ini adalah tetap Makcik Leha. Yang pertama, coba kita lihat apakah yang sedang dilakukan oleh Makcik Leha ini. Sepertinya dia sedang pegang pisau, kemudian ada timun. Oke, sebab biasanya nasi lemak dia ada timun kan. Jadi apakah perbuatan ini? Perbuatan ini adalah memotong. Jadi nampaknya Makcik Leha sedang memotong timun. Jadi cikgu mahu kamu gunakan perkataan ini. Bina ayat di atas garisan kosong ini. Oke. Baik, seterusnya nomor 8 juga seperti itu. Mari kita lihat, nampaknya nasi lemak ini sudah siap. Ada nasi, ada sambal bilis, ada timun yang sudah dipotong, dan juga ada kulit pisang. Kulit pisang pula. Ini adalah daun pisang. Jadi apa akan dibuat dengan daun pisang ini? Oke, apakah perbuatan ini sehingga dia jadi seperti ini? Nampak yang 3 segi ini. Nampaknya Makcik Leha setelah dia siap sediakan semua, langkah yang terakhir adalah dia membungkus. Ya, ini adalah perbuatan membungkus. Jadi gunakan perkataan ini sila bina ayat. Sila bina ayat berdasarkan perkataan ini di atas tempat kosong. Boleh? Cikgu berharap kamu semua dapat memilih perkataan yang sesuai berdasarkan bahan yaitu gambar dan juga dapat membina ayat berdasarkan perkataan dan bahan. Okay? Jadi itulah akhir daripada aktiviti kita pada kali ini. Jadi juga berharap murid-murid dapat menakul atau berfikir sekurang-kurangnya 5 bahan. 5 gambar tadi untuk mendapatkan perkataan yang sesuai dan juga melengkapkan ayat serta membina ayat. Itu saja pembelajaran kita pada hari ini. Sekian, terima kasih. Jumpa Anda lagi dalam pembelajaran yang akan datang.